Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, SPRM jumpa kuku, bukti kuku untuk dakwa Zeti Aziz kes terima dana 1MDB. Dipetik daripada web politik negaraku. Berita sepenuhnya, siasatan ke atas suami bekas Gabenor Bank Negara Malaysia BNM Datuk Dr. Taufik Aiman berhubung dakwaan menerima dana berkaitan 1MDB dipercayai telah dilengkapkan dengan cadangan pertuduhan dan telah diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara. Satu sumber memberitahu utusan Malaysia, siasatan yang dimulakan oleh PDRM lebih menumpukan berhubung penerimaan wang ke dalam akaun milik Taufik di Singapura yang diperoleh hasil dari terbitan RM 5 bilion oleh Ambank pada tahun 2009. Kata sumber itu, siasatan yang dijalankan PDRM adalah prosedur yang sama bagi individu-individu lain yang telah dituduh hasil penerimaan wang daripada aktiviti haram. Bagaimanapun, kata sumber itu, satu siasatan lain turut dijalankan SPRM berhubung dakwaan salah laku membabitkan Tan Sri Zeti Akhtar Aziz dan bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Noh Mohamad Yaakob. Siasatan telah pun dilakukan SPRM selepas Suruhanjaya itu menerima aduan daripada sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang mendesak agar siasatan dilakukan terhadap Zeti dan Nur Mohamed pada 22 Disember lalu. Aduan yang dibuat kepada SPRM adalah mengenai pendedahan pihak berkuasa Singapura yang telah memberitahu BNM pada tahun 2015 dan 2016 mengenai transaksi yang mencurigakan oleh sebuah syarikat yang mempunyai kaitan dengan Taufik dan ketika itu Zeti masih menjadi Gabenor Bank Negara. Dakwaan itu dikuatkan lagi apabila SPRM mengesahkan kerajaan Singapura telah membantu dalam pemulangan aset dikaitkan dengan 1MDB sebanyak RM 65 juta, AS 15.4 juta kepada Malaysia melibatkan akaun Cutting Edge Industries LTD dikaitkan dengan Taufik dan bekas pegawai kanan firma NTUC Samuel Gozwe, kata sumber itu. Dalam pada itu, kata sumber lagi, siasatan membabitkan dakwaan berkenaan masih di bawah Akta SPRM 2009 dan Akta Pembuahan Wang Haram 2001. SPRM mengatakan mereka mempunyai bukti yang kukuh dan siasatan hampir selesai dalam masa terdekat. Adakah anda berpendapat Zeti Aziz terlibat dalam sewenang-wenang kuasa 1MDB? Sekiranya anda bersetuju, sila tekan butang nombor 1 dalam komen. Atau sekiranya anda tidak setuju, sila tinggalkan komen anda dengan menekan nombor 2. Menulis nombor 2 dalam butang komen. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye-bye.